kita dekat Perak yuk. Tergoma yuk. Hai guys, akhirnya kita sampai kat teratak Riverview. So ada yang tidur dalam ni, ada sebelah hemok, ada yang tidur kemah. Pulang masing-masing dah barai. Sungai agak cetek tapi boleh lah lepas stres basikal. Ji, macam mana Ji? Ok Ji? Dah rendam ok eh? Habis tidur jalan sikit. Ini basikal rider BP. Tak, ember dah selubung. Sikit-sikit. Ember dah, Olamak nak buat masa? Tuala tuala, saya bawa tuala anak. Aduh, buat hal. Rade, masuk border ke Rade? Aduh, muka-muka nak masuk border ni. Masuk border, border siap. Cara bawa basikal dah sungai, yuk. Macam mana yuk? Okey ke yuk? Atau nak angkat basikal pun tak layak tau. Aduh, sama. Malu apa ingat yuk? Ikut demo lah. Dek, okey ke je? Gigih yo, gigih. Sekarang kita kat Pulau Tengah eh. Tempat tersorok sikit. Mission kedua. Bawa yang mana tadi tu? Kau apa hal lu? Lambat ke? Apa tu? Barai. Maya? Ya? Jangan jangan barai. Okey, kena relax mana? Basikal MTB tapi jadi fiksi masuk hutan. Aduh, nak kayu juga. Jadi apa? Ni MTB. Tapi ni apa ni? Mana RD dia? Sekarang kat port. Ini champoy yang baik. Apa kata brother? Doktor kata tempat ni pulau. Pulau eh? Hiling je. Hiling je. Toilet pula pun tempat ni. Oh. Brother macam mana brother? Mentak lah. Ui, arah tu ke? Okay. Champoy eh? Baik dia eh? Hiling je mana eh? Tak boleh beritahu eh? Beritahu. Orang Tanjung tu. Tanjung Hutan. Tanjung Hutan? Bukan Tanjung Hutan. Kan. Tanjung Malim. Aduh, brother ni sensit lah. Tanya sikit dulu. Make
kepala je eh. Naik kepala je. Jadi shock eh. Apa? Sepatutnya dua kata tentang kita punya program ni. Okey. Okey eh? Okey. Awak budak 26 ke awak budak touring? Saya budak BC. Saya budak BC. Budak BC sebab apa? Ini dia, mana Ardi dia? Ardi barai apa? Jadi budak BC lah. Benda patah. Benda patah nak jadi eh. Yeah. Setiap daripada, orang mesti ada masalah. Daripada retro touring jadi fiksi. Fiksi. Jadi. Seronok kan? Seronok kan eh? Boleh repeat balik. Boleh repeat balik eh? Tempat tu. Dia sekarang ada lah. Ada. Ada eh? Kita cerita dah ni. Ini Sekar je. Sekar. Tahan. Okay, ini salah seorang peserta jamuri kita. Beliau seorang yang dedikasi sekarang untuk menghabiskan sisa-sisa makanan dengan memberi ikan-ikan di hutan ini makan. Sungguh rancak mereka makan. Wah, berenang-renang mereka di situ. Kehappian memakan krepek, baulu dan juga roti gardenia. Jadi. Alamak, jadi siam hari ke? Sedih je. Sedih. Kasi senyum sikit. Benda tak ada kualiti ke beban berat sangat? Benda tak ada kualiti. Benda tak ada kualiti eh? Made in Indo. Eh, China. Aduh, benda buat saya lah. Eh, jalan tu apalah buat tengah-tengah sungai ni. Jalan elok tak ada ke? Jalan sikit je, hati-hati. Cut. Okey geng, kita nak ke mana pula ni geng? CKB. Aduh, jauh sikit. Ha? Jauh sikit. Ipoh. Ipoh eh? Mana boleh? Mana tu boleh nak ke DM? Aduh, apa macam mana ni sekarang? Segambut. Segambut? Kayu apa segambut?